Tinggi atau standard lah? Ya, standard habis. Sebab kita dekat. Kita isu standard. Oh, bila masuk exhaust, pasal isu punya pasal lah. Bila kau masuk exhaust, dia dah takkan. Dia dah buang habis. Mana motor ada power? Tak ada power. Mana ada pressure? Dah tak ada pressure. Pressure engine dah tak ada. Mana nak laju? Sebab kalau dah modified, ya kena buat exhaust. Standard tak perlu buat exhaust. Hai kawan-kawan semua, apa khabar? Okay, hari ni saya nak cerita pasal 16 Garage. 16 Garage ni dekat Gombak, KL. Okay, member saya ni, saya kenal sejak daripada tahun 2002. Daripada selepas habis sekolah tu, saya kenal dengan dia pasal apa? Pasal skuter. Dia ni memang pro lah, professional buat skuter ni. Dia start buat dekat rumah. Kalau you nampak dekat rumah dia, penuh dengan motor skuter ni. Dia buat macam VS150, skuter V100 lah, kan? Macam-macam skuter lah dia buat, okay? So sekarang dia dah buka kedai. Dah setahun dia dah buka kedai dekat Gombak sana. Macam motor lah, sampai superbike daripada Kapcai kecil, sampailah dia buat superbike. Okay, apa yang special pasal 16 Garage ni? Sebab saya tahu daripada kecil-kecil dia, dia memang pakar lah, pakar buat skuter lah, kan? Korang percaya tak? Skuter yang NVX ni standard, dia setakat dia main puli dengan roller je, dia boleh dapat top 1.5 lebih. Standard tu indah. Standard tu indah. Makan tayar besar pun tak ada masalah. Counter boleh kat roller. Serius lah? Serius lah. Kau makan tayar besar mana? Rip pakai 17, tak ada masalah. Tapi dia boleh dapat 1.4-1.5. Boleh. Cuma kau counter dekat roller. Itulah guna roller, dia ibarat poket kalau motor gear. Power besar, poket yang lebih besar. Baru motor boleh jalan. Macam MVX nak pakai rim besar, poket kena ringan-ringan. Tak boleh pakai berat-berat. Macam setting highway gila-gila tapi pakai spore besar, tak jalan nak motor. Semua main dekat sini juga. Roller je. Dia tak ada benda-benda pada roller je. Budak ni jual, dia hantar MVX. Dia nak buat MVX. Lagi dia kata, bang, potong mangkuk je. Orang dia nak habis 6,000 lah. Dia potong mangkuk, dia potong kan. Pickup memang dia kena. Macam besar lah orang. Pickup dia kena. Pergi Melaka, tak sampai Sungai Besi, tak sampai Seremban lagi. Dia dah potong balik yang 6,3 tu macam berhenti. Gila. Dia boleh on throttle je. MBA tak susah. Dia MBA, S-Mac, M-Mac. Dan dia ada rahsia yang MBX boleh dengan M-Mac. Ramai orang tak tahu. Ramai yang tak tahu. Yang tu lah. Itu pemilik kerajaan. Awak nak tanya kan pasal nak skuter ni, nak servis 1,000 ke, 5,000 ke, 10,000 kilometer. Setiap 1,000 kena tukar minyak pun. Tapi ada yang nak jaga minyak ikut owner sekali. So kalau owner nak tukar 1,000, boleh tukar, tak ada hal. Okay, so kita cuba dengar apa yang dia punya advice. Tahu pasal apa dia orang tanya, kena tunggu sampai 10,000 ke? Ada yang dah start 1,000 dah tukar minyak hitam. Dia kata lagi baik, better kena tukar dalam 1,000. Betul ke tu? Ya, sebenarnya tak perlu pun. Ikut owner masing-masing. Kalau dia jenis jaga motor, 1,000 tu dah boleh tukar minyak hitam. Pasal minyak hitam kilang ni tak cukup pekat. Tak. So, dia pakai yang semi-synthetic atau fully synthetic lah. Okay. Untuk jaga engine. So, kalau basically untuk biasa, sepatutnya servis dia? 1,000 saja. 1,000 dah start tukar minyak hitam, tapi CVT selepas 10,000. Selepas 10,000 lah. Yeah. Tak ada setiap bulan kena datang servis. Tak payahlah. Tak ada. Kecuali macam belting MVX ada kelemahan sikit. So 5,000 dah boleh tukar. Belting dia ada kelemahan sikit lah. Dalam 5,000 kena tukar. Dia lost power. Lost power lah. Okey, orang yang selalu pergi ride ni macam mana? Selalu pergi ride, kita full throttle lantam, kita datang turun balik, motor dia dah start macam ada bunyi lah dekat CVT tu. Kalau elok yang rajin pergi ride, saya prefer servis lepas ride. Servis lepas ride? Ya. Sebelum ride, servis. Balik ride pun servis. Menjaga tengok apa yang perlu ditukar, macam belting ke, oil. So motor dapat maintain lah power yang sama. Okay, so itu yang cadangan kau lah kan. 1,000 tukar, lepas tu kalau boleh minyak hitam setiap ride. Setiap ride. Yeah. Okey. Kalau biasa orang bawa macam pada delivery lah, hantar-hantar grab food lah kan. Tunggu 5,000 boleh tukar. Boleh tukar. Tapi
tengok jenis mid carb. Kalau pakai semi ataupun fully, boleh lebih sikit, boleh anjak. So yang mana? Yang semi lama ke fully lama? Fully lama lah. Fully lama lah. Fully lama, kita boleh anjakkan ke RM10,000 macam tu harga mid carb. Saya nak tanya sikit pasal nak buat enjin-enjin ni, pasal skuter ni lah. Ada tak package yang you ada keluar? Ada ataupun you datang buat setakat you buat fully je, enjin you tak main, atau you memang buat overall? Kita buat semua, daripada standard sampai ke bangsawan. Oh lama, okay. So dia ada package tak? You ada package dia punya berapa-berapa? Package tak ada ECU, kita orang ambil piston, dong, dengan adjust cam. Buat fully, kita orang ambil dalam package RM800. Okay. Untuk yang stage tu, main 62, besar, buat cam juga dalam RM3,000. Bangsawan ada sampai ke RM10,000. Okay. So yang stage 1 tu, lagi satu, nak tanya full detail sikit lah. Stage 1 tu, berapa package tadi tu? RM800. You buat apa? Piston dong, R15, cam, spring box, adjust head, coating, pulley. Isu standard. Isu standard. Murah weh. Memang murah weh stage 1 tu. Okay. So, itu yang you punya advice lah kan. Ada apa-apa advice tak untuk NVX ni, pressure skate? Okay, NVX kalau siapa yang pakai tak nak buat enjin, fully tak perlu maksimum. Tak perlu racing pun tak perlu. Pakai original, adjust, jangan sampai cut. Adjust jangan sampai cut, itu saja. Boleh dapat maksimum motor. Okay, alright. So, itu yang saya nak bagi tahu dengan dia orang ni. Setakat ni kita tak payah buat macam-macam dengan apa yang orang yang bagi tahu. Setakat kita main pulley pun dah okey dah kan. Ya, betul. Tu saya nak bagi tahu, kalau siapa-siapa nak datang dekat kedai Hadi ni, korang boleh datang, korang boleh minta package dia, korang boleh ikut follow apa yang package dia orang nak. Okey. So, ada tak apa-apa yang keburukan kau bila lepas korek mangkuk korek ni? Apa yang keburukan dia? Okey. Ada setengah pomen akan pakai 6 roller, ada setengah pomen akan pakai 5 roller. Ya. Yeah. Kebaikan 5 roller, pick up top speed tak habis. Okey. Dan 6 roller dia akan buka sekali nafas. Okey. Tapi ada kelemahan untuk 5 roller dan ada kelemahan juga untuk 6 roller. Okey. Kelebihan kelemahan 5 roller, motor ada vibrate. Okey. Tak selesa untuk yang tak suka vibing. Oh. 6 roller selesa bawa. Fully kurang makan, tapi kelemahannya kelajuan dia tersekat kat situ sahaja. Oh. Sama macam spin belakang 1500 RPM, 1000 RPM. Semua ada kelemahan dan ada kebaikan dia. Okay. ECU standard kita tak perlu pun spring yang keras-keras. Pasal kita nak 9800 ke bawah. Okey, betul. So kita dapat cari, walaupun dia duduk 8000 pun tak apa, tapi kita dah satu empat ke lima. Yang tu kita cari. Betul. Cuma motor lambat lah pick up daripada dah usik main spring keras tu. Itu saja. Itu saja different dia kan. Okey. So selain daripada tu, you nak apa-apa nak bagi tahu untuk budak-budak yang datang, nak datang kedai you selepas ni, ada package untuk jadi ride tak? Ada diskaun tak? Kalau orang cakap jadi ride. Ada. Kita orang ada package servis minyak hitam fully dengan harga yang lebih rendah lah pada market. Tapi kalau sekali dengan tukar minyak hitam, kita orang ambil dua-dua dalam RM65 sahaja. Okey. Lepas tu, dia like page 16 Garage. Jam 16 Garage, okey. Harap-harap kawan-kawan ada dapat info sikit daripada interview tadi.
Okay, kawan yang area dekat KL tu, siapa-siapa nak upgrade korang punya puli ataupun nak engine ke, boleh pergi jumpa dekat 16 Garage ni. Saya highly recommend lah sebab dia memang tahu, sebab dia orang lama tu. Dia otai-otai lama ni. So korang pergi buat, so kemungkinan besar saya akan hantar motor saya dekat dia juga. So kita tengok macam mana nanti. Kalau sempat saya akan hantar dekat tempat KL juga. Alright. So apa-apa pun, tolong support dia guys. Okay, tolong support channel saya, tolong subscribe, tolong share juga. Okay, thank you guys.